perhatian, kanak-kanak di bawah 15 tahun tidak dibenarkan untuk melihat video ini. Hai, salam sejahtera dan salam ceria. Nama saya Arnwash Parmasiwan dari Taman Greenwood Gombak. Seperti biasa, saya ingin meminjamkan 1 minit ini daripada masa emas anda semua. Tajuk video ini ialah Punca-punca Budaya Rasis. Marilah kita pergi ke topik yang saya ingin tekankan ini. Punca pertama ialah masyarakat ataupun dalam kalangan rakyat daripada umur 16 tahun dan 17 tahun mula menggunakan ataupun mengejek kaum lain menggunakan kata-kata kesan. Contohnya, saya memang diberi amaran untuk tidak menggunakan kata-kata kesan dalam video saya, maka maaf. Punca yang kedua ialah kawan agama ni menganggapkan kaum agama lain tu kuasa yang besar. Contohnya, kaum India menganggapkan kaum agama Cina lebih kuat dari segi sosial, agama, ketuhanan, keintelektual, macam tu lah. Saya memang diberikan statistik dan fakta daripada internet. Maka daripada situ saya ingin menjalankan video saya mengikut fakta tersebut. Yang ketiga, perkara ini memang dikatakan mencurigakan ataupun menghilangkan maruah ataupun merendahkan maruah seseorang. Bukan sekadar seseorang ataupun dua orang yang membuat perkara ini. Apa perkara yang anda maksudkan? Orang yang membuat video yang paling bengong sekali iaitu bagaimana kaum agama ini membuat ataupun mengatasi masalah masalah peribadi ataupun masalah keluarga. Bukan satu video saja, dalam satu video tu ada pelbagai-bagai jenis agama kaum yang dia lakonkan. Maksudnya memang tak memberikan satu faedah kepada dia. Apa yang anda maksudkan? Saya memang tak tahu ataupun tak kenal dengan video-video sebegini. Baiklah, marilah kita pergi tengok apa video-video tersebut. How parents react when you get an A+? Oh my god, sweetie, you might be a genius. Aiks, 1 mark only you can get 100, you don't get 100. Ayo, so close. Hiya, 1 point only you can get 2 mark. Okay, go do your homework now. Idiot, where the 1 point go? You let the 1 point run away? Different types of parents when school calls home. Honey, school call time today, they said that you've been misbehaving in all your lessons. Go to your room right now. Yes, you can keep it X rocks for Pete's sake. School called home today, they said that you've been misbehaving in all your lessons. The belts will eat you alive tonight. I am not joking. You don't pay any of the bills around the house. You don't cook no jollof rice and goat meat. You dirty little waste of sperm. Hello, passengers. Ada sesiapa yang masih degil dan ingin meneruskan pengamalan budaya rasis? Sila teruskan. Dan bagi orang yang ingin menghentikan budaya rasis, saya ingin mengucapkan tanya kerana anda telah mencapai atau membuat satu perkara yang amat bagus untuk diri sendiri dan untuk orang lain. Dengan itu, saya ingin menghabiskan video saya dengan satu ucapan, iaitu sekian terima kasih daripada saya, Arnwash Parmasiwan. Sehingga kita bertemu lagi.